Gorshey the Lewis. Tayang dari YouTube gini tu, tung-tung si songun dah. Tadi ngaco deh na yang gubih cuma sendiri. Tapi nyentung YouTube na nyentung saya cipta lagi mbak. Ani datang YouTube nala dah pergi gaya masih dah jaga gaya sila ya aku meh ya. Tapi inji ini inji yang sila ya aku meh. Ini pergi pergi orang gaya ini. Yang pergi ada sama meh deh ni yang. Kang bezu mangan cian ya. Yang ada kamera main le. Kang ani tapi le. Tak dengar ni entah soal la, dah stand cuk cuk mudah ke? Jangan tu jasing khusus tu. Shit, lagi terus. Kata orang ni jenis. Tinggi. Guys, ah, how about you? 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 今天咱这地确定弄了哟，确定弄了，为的是有客户的关系呢哟，但 security 重要，strength 足球个嘛来对，哦 ，Nevli， 你不啦？再弄了 ，strength 足靠不住，为的是靠不住，什么呢？看上去实在不行嘛，为的是那点呢？点呢？有没用嘛？是点呢？样谁要考虑得到？但是，考完你得有呢？ मम्मा दिन व्लॉग मामू सेंगे सामान डिलीट आंसे नहीं चार दिने डुएरे चिचिलो डुएरे दिने पाँच चर्चन दोसर रेच तुम भी डंबे दिन डंबे ती सब डरे शा Yang ada antara dengan kameramen ni dek. Kau kongi cint lah, tenzi nama dasi gede. Ani kongi cint lah. Rabi yang buat dia. From Sikkim. From Sikkim. Kameramen juga yang buat dah. Ani kongi dana YouTube saudara lah. Ani kongi YouTube ni dah link gua nengi description nama tersebut. Ani langsung pani subscribe cuci cuci. Ani kong dana Gorshey gikol lah. Tak gorshey kola mampu segera, ani se tak se kola tak knowledge lawar ada knowledge mampu re kong la ya, ani kerang tak kongi channel nanti ni subscribe cuci. Tadi show che, ibu iskan nama ke? Lasi ya, lasi he, lasi reja che. Ber. Yeah. How much? Yeah. Namda chakpura lakwa thamu nende kya vedu da? Start shi wadu kya? Ayo! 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 Ayo
Tang and the Lord, do you that shooting Zora, shooting Zorich, than a dinner, Pegamala shooting Chira? And it's it. Pegama shooting Chira, I do it, Chile. No, we see a duel. Hello, ani tanda yang umur dale la orda ya. Tada nang room let's in ra. Ani let's la nang dasin let's in ra. Ah, tada room nang dasi tu. Tada si la video edit chu ra yang odi si ni dis line line la du ra. Tama tu dari video la nang tada nato satu step ni tabu ya. Ah, si ni la tabu ya. Ani si ni ka tada yang odi shun si ya. Ani cik tu yuk kali tu shows yuk, kan? Sana di chosen di nala stupid nala yuk. Video lelo sujung yuk tu garden tu yuk. Ani stand tu cukumare, cik cukumare. Ani ni cik panik kiki, cik sunik kiki gitu lah. Ani stand tu cukumare. Ina yang anjir tu. Kalau orang zaman tu sih jauh selalu ada. Orang sih nyusui lah, mungkin nyusui. Ani orang sih cira. Ani garden kita ni kiki ni yang tu yuk. Tangan anjir video ini sih lagi. Tapi mahu setinggi lah. Ani ngan stand ni yure, cik di test cembur dah siure, ani cik di cungju dah siure, ani odi cungju di sungce ani lakuk kerang siure lah stand. Ani si ni bah di tap juga sila, ani ngan tu dina pegum balas siure, ani pegum balas dina ngan tu stand cembur dina use tangan ani yo. Ani kiran tu lah yang video kan lah tempat nasi lah re, odi lah re dayo. Tapi sila means ngan tu kerja tak asyik aku tap tu sih me dayo ini. Tapi this si confidence leh juga, kan? Sebenarnya, tapi misembal lah, ani dili, duga ke lagu mero ya. Tapi thong tu dah aku buat min juga. Tapi korang tu step dah siapa mana ya? Korang tu YouTube dini sugi dulu je ya. Tapi nasi ni lupa yang ada jelas ya. Tapi korang tu step siapa ya pun, tapi tabgyo tu, tayar tu tabgyo tu ya. Tapi step sejauh yang aku mampu ini ya, tapi korang tu anti tabik itu sih YouTube lah, anti tabik itu, anti power kiri itu sih, anti confidence kena tabik itu. Tapi ngan tu tu step tu how go beres, ngan tu kerja ni macam gore lagi ya. Tapi confidence lagi ya, tapi ransu semua ni ya, tapi ransu ni power dosh kiri ya, tapi ngan tu kerja cakap macam ni ya. Waktu sini tu YouTube tu video sel, ransu confidence tu main, ani sel nang dosh kiri tu ya, macam ni tu video end lapar je, end sini dera. End tak itu lah, cuma ke end tak itu ya. This yang rasa saya comfortable feel tu cuma tu ya rasa end cukup tu lah. Tapi end itu, saya yang YouTube tu mungkin ni suka ceng dia ya. Ini saya kapur tu ya, waktu sini this suatu cuma tu. Kau ni walau yang video mampu share tu ini, cuma direct tanya lah. Kangan sambil direct tanya ni kangsi ya. Ani cuma direct tanya, cuma sambil tanya ya. Mana share tanya juga tu, ani vlog tu cuma sambil tanya ya. Ani sumpah sih, dalam tu cerita, dalam ringgi ni muda dalam tu cerita sih sih ni di, ani sih ni di link di ni description nang look cakap ya, kongi, dalam ringgi kita pasi edit ni upload cikgu dah sih last ya, ani ni dah sih lawan nasi ni lopagi ani YouTube channel ni re, ani kong sawa sih sih ya, ani kongi YouTube channel yang ni description mati cakap ya, ani kira nso pala jurni ani Kerana so subscribe ciri cie, like share, komen ciri cie. Angin kong video di kahre senang angin lupa lagi. Gorshey la nanti, ta reaction top cie la nanti, ta kahre ini bayi neng korang gidi nang logo reo, mungkin logo re. Ani kerana so ta kau dah tu nang cuna kerang, ani kong subscribe cie ni, ani korang gidi belakang ta terci belakang. Nampak cie sih ya. Ta share cie la ni tu, ani sama la sembuh dili sembuh deh, ani. Video simpanan tu go tak ada tu yang mengkaji lah ini simpanan tu go ni sejade terus terle si dia masuk ke gelo jahin dah.